Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Beduri, Umai Kesini, Persembah Diri. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV, edisi 16 Mei 2025. Kita ke berita utama. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik mengumumkan permohonan pertukaran guru boleh dibuat selepas berkhidmat cukup 2 tahun tanpa syarat. Sementara itu, sempena sambutan Hari Guru ke-54 hari ini, lima inisiatif lain turut diumumkan Kementerian Pendidikan KPM antaranya menyediakan seramai 1,470 personel MyPG iaitu pembantu guru bagi tahun ini dan sekolah terpilih berdasarkan kriteria ditetapkan akan menerima pembantu tersebut. Bagi inisiatif ketiga, 32 guru dalam kalangan penerima anugerah ikon, anugerah guru inovatif, anugerah khas pendidikan dan anugerah guru berwibawa tahun ini bakal melalui pengalaman bertugas di sekolah antarabangsa di United Kingdom UK secara percuma di bawah program Global Immersion for Future Ready Teachers GIFT. Inisiatif keempat KPM akan menghantar guru dan pegawai terpilih untuk mengikuti kursus jangka pendek di luar negara untuk menimba ilmu pengetahuan dan pengalaman dalam beberapa bidang terpilih. Bagi inisiatif kelima diskaun 20% diberi bagi pembelian tiket penerbangan ke seluruh destinasi melalui portal MHGOM manakala inisiatif keenam ialah pemberian diskaun buku antara 20 hingga 30% bagi pembelian secara dalam talian menggunakan ID The 5 KPM memandu lori muatan batu yang memandu secara berbahaya hingga mengakibatkan kematian sembilan anggota pasukan simpanan persekutuan FRU selasa lalu dihadapkan ke Mahkamah Majistrik Teluk Intan hari ini. Tertuduh Rudi Zulkanain Matradi, 45 tahun, bahagian pun mengaku tidak bersalah selepas sembilan pertuduhan dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Mahkamah Session Nur Hamizah Syaifuddin yang bertindak sebagai Majistrik. Mengikut pertuduhan, tertuduh yang masih bujang itu didakwa menyebabkan kematian kepada S. Purumal 44, Muhammad Roslan Abdul Rahim 46, Muhammad Pozli Jaudin 41, Nurid Pandak 34, Amiruddin Zabri 38, Muhammad Hilmi Muhammad Azmal 38, Muhammad Akmal Muhammad 35, Damarulan Abdul Latif 33 dan Akmal Wafi Anwar 28. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di kilometer 15 Jalan Sungai Manik di daerah Hili Perak pada pukul 9 pagi 13 Mei lalu. Tertuduh juga boleh hilang kelayakan daripada memegang dan mendapatkan lesen memandu selama tempoh tidak lebih 5 tahun dari tarikh sabitan jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh di Kak Jamin sebanyak RM6,000 bagi semua pertuduhan berserta syarat tambahan yang dikemukakan oleh pihak pendakwaan dan tarikh sebutan semula kes ditetapkan pada 17 Jun depan untuk lantikan peguam dan serahan dokumen. Perasaan cemburu terhadap kekuatan ekonomi Sarawak yang semakin berkembang dipercayai menjadi sebahagian punca pertikaian antara syarikat minyak nasional Petronas dan syarikat milik kerajaan Sarawak Petroleum Sarawak Berhad Petros. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping berkata peningkatan hasil dan kemajuan ekonomi negeri itu telah menarik perhatian negatif dan menyebabkan rasa cemburu daripada beberapa pihak. Justeru Abang Johari memaklumkan beliau perlu menangani isu melibatkan Petronas dan Petros tersebut. Tambah beliau ekonomi Sarawak kini berkembang pesat dengan hasil tahunan melebihi RM15 bilion. Ringgit. Kementerian Dalam Negeri KDN hari ini mengumumkan pelaksanaan program repatriasi migran PRM 2.0 yang akan bermula 19 Mei ini hingga 30 April 2026 khusus untuk semenanjung Malaysia dan wilayah persekutuan Labuan. Menterinya Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata PRM 2.0 adalah lanjutan siri pertama yang tamat pada 31 Mac lalu. Sementara itu, PRM adalah program pengampunan pulang pendatang asing tanpa izin parti secara sukarela di mana mereka dikecualikan daripada tindakan pendawaan dan ditawarkan kompak. Saifuddin berkata bagi program tersebut, kompaun sebanyak RM500 akan dikenakan ke atas parti bagi kesalahan memasuki dan berada di negara ini tanpa pas yang sah dan tinggal lebih masa selepas tamat tempoh pas, manakala RM300 bagi kesalahan melanggar syarat pas. Katanya selain itu pemohon turut dikenakan dikenakan bayaran pas khas sebanyak RM20 RM20 bagi setiap pengeluaran dan kanak-kanak warga asing berusia bawah 18 tahun yang tinggal lebih masa atau dibawa masuk ke negara ini tanpa pas yang sah adalah dikecualikan daripada kompaun namun mereka perlu membayar pas khas yang sama. Apa yang ada dengan media mulia sedang berhak? Di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sesasi menerusi Kutusan Malaysia dan juga Kosmo. berita-berita berkenaan isu semasa politik hiburan sukan laporan khas pelbagai segmen seperti program diskusi dan bual, bicara orang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporari boleh dapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami Kutusan online dan kosmo online Kita akan kembali lagi, pemandu lori pembancuh simen yang merempuh dan menggilis seorang wadah penjara wanita dalam nas di lebuh Sungai Udang, Paya Rumput Air Keruh SPA Sungai Udang Melaka semalam di reman empat hari bermula hari ini. Perintah reman sehingga 19 Mei itu dikeluarkan oleh Majistret N. Siva Shangari bagi membolehkan siasatan dilakukan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Suspek lelaki berusia 49 tahun itu ditahan selepas lori dipandunya dipercayai melanggar mangsa Amar Nolinda Ghazali 42 yang menunggang motosikal Yamaha Ego Solaris. Dalam kejadian kira-kira pukul 5.50 petang, mangsa yang merupakan sajen penjara di penjara Dusun Datuk Murad disahkan meninggal dunia di lokasi akibat kecederaan parah pada muka, kaki dan beberapa bahagian badan. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Commissioner Christopher Patit berkata, kejadian berlaku ketika lori itu dalam perjalanan dari Bukit Rambai menuju ke Masjid Tanah. Katanya setiba di lokasi lori berkenaan dipercayai mengalami masalah brek sebelum mengelak ke bahu jalan lalu merempuh motosikal yang ditunggang mangsa dari arah belakang. Pelakon Hanisya Hani meluahkan rasa syukur apabila watak Dahlia lakonannya dalam drama Dia Imamku diterima baik penonton. Menurut Hanisha, kepercayaan yang diberikan sangat bermakna memandangkan dia hampir berputus asa untuk meneruskan kerjaya lakonan. Katanya dia pada mulanya ragu-ragu menerima tawaran itu kerana bimbang dengan kritikan yang akan diterimanya sekiranya gagal membawakan watak tersebut. Namun melihat penerimaan penonton terhadap wataknya itu dia bersyukur kerana menerima tawaran tersebut. Dalam masa sama Hanisha turut berterima kasih kepada pengarah, kru dan rakan pelakon atas kerjasama yang baik selain berharap dapat kembali bekerjasama dalam projek akan datang. Berita dunia Seorang pengantin perempuan di Tulungagung wilayah Jawa Timur Indonesia mengundang perhatian ramai apabila menjadikan seekor ular sebagai salah satu aksesori dalam melengkapkan penampilan di hari bahagianya Berdasarkan sebuah video yang dimuat naik oleh jurusolek pengantin tersebut di laman Instagram, wanita itu dilihat melilit seekor ular berwarna hijau pada lehernya. Uniknya ketika sesi bergambar, dia dengan santai meletakkan reptilia itu dan seekor burung di bahagian badannya. Difahamkan pengantin perempuan itu merupakan pencinta haiwan dan mahu menampilkan binatang tersebut di hari perkahwinannya. Video itu menerima pelbagai reaksi netizen dan rata-rata netizen terkejut melihat konsep unit tersebut. Seorang pembantu rumah di Batam Kepulauan Riau mengundang kecaman orang ramai kerana cuba membunuh majikannya. Menurut laporan pembantu rumah itu bertindak meletakkan cecair peluntur di dalam sup ayam yang disediakan untuk majikannya selepas diminta untuk membersihkan kandang kucing. Rakaman yang dimuat naik di platform Instagram oleh akaun Lambe Turah memaparkan wanita itu melutut di atas lantai sambil menangis dan merayu supaya dirinya tidak dilaporkan kepada polis bagaimanapun percubaan membunuh itu gagal apabila majikannya itu terhidu bau pelik dari masakan yang disediakan. Sementara itu, rakaman itu menjadi tular dan menimbulkan pelbagai reaksi pengguna laman sosial yang marah dengan tindakan kejam pembantu rumah tersebut. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi, Honda Malaysia Sinan Berhad melancarkan kenderaan elektrik berkuasa bateri BEV yang pertama EN1 dengan harga pengenalan RM149,900. Model itu telah dibuka untuk peratempahan sejak April lalu dan telah menerima hampir 200 tempahan awal. Pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutif Honda Malaysia, Narushi Yazaki berkata, syarikat komited menaju inovasi dengan membawa teknologi terkini kepada rakyat Malaysia. Ujanya perjalanan ini bermula dengan teknologi IME pada 2004, diteruskan dengan VTEC Turbo pada 2016, IDCD pada 2017, dan teknologi EHEV pada 2020. Model ini ditawarkan dalam tiga pilihan warna iaitu mutiara putih platinum, logam aqua topaz dan mutiara kelabu bandar. Narushi berkata pelancaran BEV ini adalah langkah penting ke arah elektrifikasi sekaligus mengukuhkan barisan XEV Honda dan menawarkan lebih banyak pilihan mobiliti kepada rakyat Malaysia menjelang 2025. Isu perdagangan dan ekonomi seperti pengenalan perbankan Islam dan pembangunan industri halal di Kazan merupakan antara potensi besar yang boleh diterokai Malaysia melalui kerjasama dengan Republik Tatarstan. Perdana Menteri Datuk Seri Anak Ibrahim berkata kerjasama dalam bidang pertanian turut diberikan perhatian khususnya pembangunan baja untuk menjamin sekuriti makanan. Anwar berkata demikian selepas mengadakan pertemuan dengan Ketua Republik Tatarstan Rustam Minikanov. Pertemuan itu diadakan di Kazan Kremlin dan dihadiri oleh Perdana Menteri Tatarstan Alexei Panoshin, Timbalan Menteri Tenaga Persekutuan Rusia Roman Marshavin, Wakil Kementerian dan Jabatan Republik serta Ketua-Ketua Syarikat Utama dalam industri pembinaan mesin. Berita sukan. Beregu wanita nombor satu negara pelitan Mtina hari ini mara ke separuh akhir terbuka Thailand 2025 selepas mempamerkan aksi meyakinkan menewaskan gandingan China Chen King Chen Wang Tingge. Menewaskan lawan dalam aksi street set 21.14, 21.11 yang mengambil masa hanya 34 minit, Peli turut dilihat mendominasi perlawanan. Kejayaan ini membolehkan mereka mara ke separuh akhir esok untuk menentang pasangan Jepun Rui Hirokami Sayaka Hobara. Kemenang, kemenangan bergaya ini mengukuhkan prestasi cemerlang Perlitina selaku pilihan utama kejohanan sekaligus menguatkan kedudukan mereka sebagai calon utama untuk menjuari kejohanan berstatus Super 500 itu. Impian skuad sepak takraw negara menambah kejuaraan antarabangsa akhirnya tercapai selepas menundukkan Thailand 2-0 dalam aksi final regu Piala Asia Kuala Lumpur 2025 di Stadium Titiwangsa malam tadi. Kandingan Muhammad Syahir, Muhammad Rusdi, Muhammad Azlan alias dan Farhan Adam memastikan kemenangan bergaya 15-13, 15-9 ke atas musuh tradisi itu. Malah Syahir turut mencuri tumpuan apabila beberapa kali menghasilkan mata merusi servis bertenaga yang gagal disambut pemain Thailand. Kejayaan itu mengulangi skrip final Piala Dunia 2024 sekaligus menafikan impian Thailand untuk membalas dendam. Setakat ini, Malaysia turut muncul juara acara kuadran dan naib juara kategori double. Kejayaan ini sekaligus mengukuhkan status Malaysia sebagai kuasa besar Asia serta pembakar semangat menjelang sukan C hujung tahun ini dan Piala Raja Thai. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 17 Mei 2025. Jangan lupa dapatkan akibat tulisan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Muhammad Wahid. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.